UMNO hari ini menghantar warkah kepada Yang di-Pertuan Agong bagi mempersembahkan surat akuan tambahan. Senarai ahli parlimen parti itu yang menarik sokongan terhadap Kerajaan Perikatan Nasional dan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi berkata senarai terbaharu itu adalah tambahan kepada 8 nama ahli parlimen yang dihantar kepada Agong pada 30 Julai lalu. Zahid berkata jumlah ahli parlimen yang menyokong kerajaan PN pimpinan Muhyiddin sebelum ini 114 sebelum parti itu menarik sokongan. Katanya kenyataan Perdana Menteri dalam perutusan khas mendakwa kerajaan masih mempunyai majoriti adalah tidak benar. Zahid menambah UMNO mencabar kerajaan untuk segera memanggil sidang khas parlimen untuk membuktikan Perdana Menteri masih mempunyai majoriti tanpa menunggu sehingga persidangan parlimen pada September. Terdahulu, Muhyiddin berkata beliau masih mempunyai sokongan majoriti ahli parlimen dan bersedia menghadapi usul undi percaya terhadapnya di Dewan Rakyat bulan depan.